Sakit dia yang ada depan tu. Oh, nantang babi je. Oh, wah. Woo! Masya Allah. Everything engulfed in flames. Let's make the whole world the enemy green is and lively. Kenapa main jom laku ni? The priestess of primal lightning is banished. The hunter of all the evil gods. And yala. Always on the way. The enemy is picking. Please pick a 3,000 worlds, and not a single worthy foe. Sancho. Un assassin, Saki. It's my job to pick. Hello, my friend. Hope will find a way, even when all is forlorn. Bocah lagi main. Nana? Suka play saja je. Kau tengok langsung ke? That's about the legend, man. Nak kata guna dah tahu dah aku. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Mati ah main ni. Higanbana will guide the lost souls. Tak guna dah Zul Laila. Ah, tak boleh aku nak Laila, tak boleh dah. Mana biar okay sikit. Este. Sakit dia. Sabar. Sakit.
kuat. Sakit dia. Aku lepak dulu tu lah. Skill 2 kan musuh dulu. Ha, bukan minion lah. Buat slow dulu lagi. Tak johik oi. Aku tak mau guna skill 2 tu. Cukup satu dulu lah. Lempar dulu lah. Alik je. Assassin sedap je kan. Laju. Ramai kejar tu. Apa ke cediknya mu? Boleh ya. Tak, mantap. Show me if it's you. I'm not fixated on winning. Not anymore. Say it through. Hello, Sabo. Bodomis. Nampak dah nak lagi tu. Tak nak tahu dia main. You don't need to reach the pinnacle to bloom.
Panda, just to get some of your fire. Ya ambil ni yang buat kerja lah. Aduh, Salma. Our turret has been destroyed. Launch attack. I always remember my has slain the turret. There's much I've learned from them. Mana mana ni saya kasih orang tolong. Bodoh ni babi. Oh yeah, I think. Yeah, it was kinda. I'm not fixated on winning. Not anymore. Don't know about that, boo. Nocturne go, yeah. Oh, wow, ni nak tahu, oi. Mati tu. Mesti tu payah kan tu. Tak boleh mesti ke. Apa? Nak bodoh ke aku? Sakit tadi lah. Sakit pun banyak. Dia beri gebelah, mati dia bahaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Thank you. Aku solo orang salah hang yang mas main. Ada tank apa? Allah, bawa dulu. Tak post apa lagi. Ah, mah bawah ha. Tiga orang. Okay. Kita balik sekejap. Aduh. Bawah lu lah. Sakit bodoh. Eh, bahaya main gini. Oh, lama bodoh. Lama ya, tiga orang. Nanti. Sakit dia ada depan tu. Oh, nak tak babi je. Oh wah. Woo. Masya Allah. Payah hashtag pun tahu dah. Untuk belakang sekali dengan senang main. Entah lah. Allah ini ya. Sudah lah, ada istirahat ayah no. Mantap tu. Let low sabar.
Lo ada susah ni. Lo ada depan bapak lo lah guys. Sakit bro, masya Allah. Mati. Boleh lah. Nanti you. Your team destroyed a turret. It's still up here. Tunggu je. Just let go. No. Naiman. Aduh. Pergi lawan. Nak salah lawan nak keluar ke? Allah bak. I will not succumb to nightmares. Dazzling. Nana, apa pula main ni? Belum, hello. Ayuh, kerah malik betul lah dia ni. Memang kena maju dulu lah. Takak nak tak stay lah. Mana tak babi tu. Melok lah dia. Ada muka. Masih. Penatlah pandang kalah menang kalah ke ni. Matak lah guys. Report masmeh.